بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صلي وسلم على حبيب الكريم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل نقدة من لساني يفقه قولي بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله ما شاء الله لا يصرف السوء الا الله ما شاء الله ما كان من نعمه فمن الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اصمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض. ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض. ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجدام ومن سيء الأسقام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله Segala puji dan syukur pada Allah SWT yang saya hormati Tuan Pengacara Majlis, Pengerusi Masjid Jamek Perai, seluruh ahli dan kuasa, tuan-tuan imam, pegawai-pegawai masjid, para satizah, ahli ulama, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, perempuan, sidang hadirin dan hadirat yang terima Alhamdulillah. Tama, tama saya ni, saya mengimbau sejarah ni masjid ni. Ha, subhanallah. Dulu hampir setiap minggu saya semayang Jumaat masjid ni lah. Saya masih, saya masih boleh rasa bahang panah dia. Peluh dia. Waktu tu kan. Kadang-kadang dapat mayang cukup-cukup belah sana. Belakang tu lah. Macam tu lah dulu pun tu rasanya. Kan? Tentu tak ubah lah dinding tu. Tentu tu lah semua Tuan-tuan, main, main sekali ni Masya Allah. Kapek ni, sujud ni kalau mayang tahajud ni sedap-sedap Tuhan ni. Sedap kapek ni, Masya Allah. Hebat masjid tuan-tuan, subhanallah. Berkat kesabaran begitu lama, akhirnya dapat masjid yang begitu indah. Tahniah dan syabas. Alhamdulillah. Bila tengok-tengok jadual masjid jamik Press, saya seronok nak main. Excited nak main. Tu yang pederah main dengan motor. Saja. Kan? Jadi Muhammad. Tuan Jadi tuan-tuan, subhanallah. Malam ni kita nak bincang tentang Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi kebiasaan kita khususnya di Nusantara ni bila ada saja hari-hari kebesaran Islam kita akan buat majlis yang sesuai mai muharram kita cerita tentang hijrah nabi sallallahu alaihi wasallam hampir setiap malam hijrah cerita sini muah cerita sini hijrah cerita sini hijrah hebat tuan-tuan orang Melayu ni Nusantara ni mai pula bulan Rejab cerita Isra Mi'raj. Dia tak ni. Cerita pasal perjalanan Isra lagu mana, Mi'raj lagu mana, apa ibrah pengajaran kita boleh ambil. Lagi mai bulan Ramadan cerita bulan Ramadhan lah, cerita as, uh, nuzulul Quran, cerita tentang Quran. Dan tak ketinggalan bulan Rabiul Awal. Mai bulan Rabiul Awal kita akan cerita kelahiran Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha subhanallah. Pasal apa yang duk buat Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ni? Dah bukan cerita Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam saja kami duduk sambut. Isra Mi'raj pun kami buat program. Tidak ni. Hijrah Nabi pun kami buat program. Dia salah satu daripada program-program tahunan yang kita duk kita duk buat program. Tujuan dia apa? tujuan dia nak bagi kita kenai nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayangkan langsung tak ada program berkait nabi sallallahu alaihi wasallam tak cerita tentang nabi tak cerita tentang ibrah perjalanan kehidupan nabi tak cerita tentang watak sifat nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana nak kenai nabi para sahabat tak perlu buat maulid depa tak payah buat maulid pasal apa nabi duduk depan depa no Allahumma salli Muhammad mereka ni punya rindu tengok Nabi SAW. Sagi habis majlis keluar balik rumah, rindu pula dekat Nabi. Pergi tunggu pula kat jalan. Tengok Nabi SAW keluar sekadar nak tengok imbasan wajah Nabi SAW. tu pun dah cukup mengubat rindu dah. Allahumma SWT Muhammad, bila Nabi SAW wafat, tak boleh terima kewafatan Nabi SAW ni. Kami macam mana kami nak terima Nabi wafat, sedangkan kami berpisah saat dengan Nabi SAW pun kami dah rindu dah. Para sahabat Ridwanullah Alim Ajma'in menangis sungguh-sungguh. Antara yang menangis awal sebelum daripada Nabi wafat, Zain Abu Bakar RA. Waktu turunnya ayat, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam adina. Nampak ayat tu? Pada hari ini, telah kami sempurnakan untuk kamu dinakum agama kamu. Wa atmamtu alaikum ni'mati. Telah kami sempurnakan Allah Subhanahuwataala bagi kamu ni Ni'mat kami iaitu Islam. Wa raditu lakumul Islam dina dan kami redha Islam itu agama kami. Para sahabat semua seronok alhamdulillah. Agama kita dah sempurna dah. Syariat kita dah sempurna dah. Seronoknya masya-Allah. Tiap-tiap dulu tiap-tiap turun ayat, oh ada benda perintah Allah turun. Oh ada benda haram tak boleh buat. Oh ada benda halal, ada benda perintah kena buat. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman, ni nak kena buat apa pula ni? Syariat turun, syariat turun, syariat turun. Mai hari tu syariat sempurna dah. Senok dah para sahabat. Oh masya-Allah, alhamdulillah, syariat kita dah sempurna. Kecuali Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu Duduk menangis seorang-seorang. Wahai Abu Bakar Pasal apa, apa menangis? Kan kita ni seronok ni. Ni syariat kita dah sempurna ni. Apabila syariat dah sempurna, apabila apabila benda yang diperintahkan untuk disampaikan dah sempurna, maka orang yang menyampaikan itu akan dipanggil balik. Betul tak ni? Tu saya nak obakak punya fikir. Teriak dah dia bila turun ayat tu tu. Di, di, diceritakan bahawa ayat tu turun waktu hujatul wada' waktu Nabi SAW apa ni apa ni haji yang terakhir tu sallallahu alaihi wasallam Muhammad tuan, tuan turun je ayat tu sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar dah menangis dah kalau Nabi sallallahu alaihi kalau uh, syariat dah sempurna maksud yang menyampaikan syariat pun akan diambil balik dah sedih dah waktu tu dah mula sedih dah tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian Allah mesti Muhammad Maka tuan-tuan, bila wafat Nabi SAW, para sahabat lagi sedih lah. Masya Allah kita makin jauh, para sahabat makin jauh, makin jauh, makin jauh, makin jauh pada Nabi SAW. Sampai zaman para tabi'in, orang yang pernah jumpa para sahabat tapi tak pernah berjumpa Nabi SAW. Makin jauh daripada Nabi SAW. May tabi' tabi'in, orang yang pernah jumpa tabi'in tapi tak pernah jumpa para sahabat. Tak pernah jumpa apatah lagi Nabi SAW. Mai kemudian salafus soleh lepas pada tu yang pernah jumpa tabi'at tabi'in tapi tak pernah berjumpa tabi'in tak pernah jumpa sahabat tak pernah berjumpa Nabi SAW. Kemudian mai makin, makin jauh makin jauh makin jauh makin jauh makin jauh, kita makin jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila makin jauh kita kena ada cara nak ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana cara dia? Kata Dr. Mustafa Bugha dan Dr. Mustafa al dalam kitabnya Al-Wafi yang mensyarahkan 40 hadis Imam An-Nawawi rahimahullah taala dia kata di antara cara untuk kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah dengan selalu dengar tentang kisah kehidupan Nabi dengar tentang watak Nabi dengar tentang wajah Nabi sifat Nabi akhlak Nabi perjuangan Nabi keluarga Nabi peperangan yang dilalui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kehidupan Nabi, cara makan Nabi, cara duduk Nabi, cara pakaian Nabi, cerita-cerita cerita, tujuan dia ialah untuk menimbulkan rasa cinta kita dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan kalau tak cerita langsung. Apa akan jadi? Kita langsung tak kenal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan jumhur ulama, Allahumma salli Muhammad, sedangkan Jumhur ulama Allahumma salli telah bersepakat tentang wajibnya mencintai dan mengagungkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi daripada kecintaan kita dan pengagungan kita kepada seluruh makhluk yang ada kat muka bumi ni. Tonton bayang muka mak kita subhanallah. Cinta tak kat mak kita? Cintalah, tak ada orang lah yang tak cinta kat mak. Ada orang tak cinta kat mak. Sayang kat mak sungguh-sungguh. Wajib cinta kat mak kita. Wajib. Pengorbanan dia pun besar. Ingat senang dia nak melahirkan kita. Ha? Waktu kita kecil-kecil dulu ni. ni kita ni duduk dalam dakap dia ni. Susu dia tu, tu, tu yang membesarkan kita tu. Susu mak kita tu. Lepas tu Allah cukup pantang, Allah cukup larang orang yang derhaka pada mak. Kata Nabi SAW, dosa-dosa umatku, azab umatku akan diakhirkan azabnya. Semua dilewatkan azabnya. Boleh jadi azab yang kita buat dengan dosa dan maksiat kita buatlah ni, yang kita terima nanti hanya nanti dia mau kiamah saja. Tapi ada satu dosa yang Allah segerakan azab. Apa dia? Dosa derhaka kepada ibu dan ayah. Dunia kat dunia lagi ya Allah balai dah. Hidup tak teram, hidup tak sono, hidup tak tenang. Seorang tu dia pergi mengadu kat Tok Guru dia. Dia kata, ni kisah penak. Dia kata, Tok Guru, pasal apa saya ni, hidup tunggal langgang. Hidup sebab tak kena. Yang ni buat tak kena, yang ni buat tak kena. Tok Guru dia tanya satu je. Ada masalah dengan mak. Dia tak ada apa. Mak saya okey je. Mak saya okey je. Setiap bulan hantar duit, balik sekali-sekala pergi jumpa. Cuba-cuba balik tengok. Balik pi kat mak, tanya tengok. ada benda dia simpan lah hati dia. Yang dia simpan lah hati dia. Yang pernah kita buat apa-apa dulu. Dia pun tuan-tuan ambil cuti pederah balik jumpa mak. Sampai-sampai jumpa mak, lepas mayang jemaah, beralih kat mak-mak. Cik nak tanya betul-betul ni, mak mak habaq betul-betul. Apa dia? Ada tak mak simpan apa-apa, mak marah apa kat cik ke apa yang cik tak tahu? Ih, tak ada apa eh. Tak ada apa eh, simpan apa. Mak mak cik habaq betul-betul. Kok-kok ada benda mak simpan apa-apa. Mak dia sah senyap Ustaz. Mak dia teriak. Dia kita ingat dulu waktu hang sekolah menengah dulu ni. Ni cerita lama ni. Waktu sekolah menengah dulu pernah dulu marah kat mak pasal mak pi buang seluar. Seluar tu zaman tu pakai seluar koyak-koyak agak. Mak ingat kata seluar tu rosak, mak pi buang. Mak tanya dia balik tanya mana seluar saya tu. Loh, seluar mana? Seluar koyak-koyak tu. nak mak buang dah. Mak buang siapa? Seluar cek tu. Kita ambil seluar tu lempak muka mak dia. Mak dia cek hati. Mak dia simpan ke cek hati tu. Tapi mak cek-cek hati pun sekejap masak pi, sekejap jamu pi, simpan duduk dalam hati. Tak reda. Hidup ngalang langgang. Lepas tu dia minta maaf ah, ma ah. saya minta maaf ah. so, suruh suruh mak tak apa. Ah, ma ah. Lepas tu baru jadi elok. Ni makcik-makcik nak saya pesan mulut kita ni ni makbul. nak ni? Ke restoran. Nanti saya kira, kita pergi kena. Cik kan nak makbul. Mulut kita ni ni sebut je Allah terima. Tahu tak ni? Antara doa paling makbul ni doa mak ni. Lepas duk mai jumpa ustaz-ustaz, ustaz tolong ustaz doa ni ni. Anak saya lagu ni, lagu ni, lagu ni. Tak sah dia minta doa ustaz. Doa paling makbul kali mak dia tu. Mak doa ni lagi. Allahumma salli alaihi wasallam. Lepas tu jangan duk simpan apa-apa dalam -apa hati. Lepas tu jaga juga sakit tu tergelincak lidah apa. Ada seorang anak dia duk kayuh kayu kayuh kecil kayuh. Pang langgak pasu bunga, pecah masuk bunga. Tahu mulut mak lagu mana. Ha. Le, patah riuk badan, baru tahu. Ha, boy, besa. Mana? Paham kena lagi, mati lagi baru tahu. Besa budak ni. Mulut mak. Budak tu pun tuan-tuan, tak ada apa lah. Bagi basuh, pasir-pasir. Orang lah budak tu. Jadi arkitek. Jadi engineer buat bangunan besar. Satu hari, ni cerita lama lepas tu ni, besar daripada tu. Satu hari, bata daripada tingkat atas tu jatuh. Rum, kena budak tu. Kena anak dia tu. Tuan-tuan, masuk ICU. Waktu dia pergi hospital tu, dia kata macam ada bisikan dekat telinga saya ni. Ha, ma doa kamu telah dimakbulkan nak patah riuk tulang anak kan? Ha, makbul dah hari ni. Tuan-tuan, jaga mulut mak ni makbul. Tuan-tuan, Allah SWT Muhammad. Sayang tak kat ayah? Ayah sayang. Siapa tak sayang ayah tuan-tuan? Kena sayang kat ayah kita ni. Biru walidain. Nah, ha, berbuat baik kepada ibu dan ayah. Tuan-tuan. Tuan-tuan baca surat bak marin. Eh bukan. Tuan-tuan tengok dekat dalam internet. Start semalam. Viral satu gambar. Seorang pak cik umur 60 lebih mati dalam apartmen dia 4 tahun dah. Umur 60 lebih mati dalam apartmen dia seorang-seorang tinggal rangka dalam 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 apartmen dia tu. Tuan, tuan anak dia anak ada. Anak pi yang jumpa tu anak dia, yang pi ziarah dia lepas 4 tahun. Kita kata nak no, apa panggil aku tu. No. Kita kata lah kan. Kita tak tahu keluarga di situasi keluarga dia kita tak tahu. Sebab tu saya tak mau jump into conclusion. Saya tak mau tuduh dia ke tak telefon ke tak pergi check. Kita tak tahu. Kita menduduh benda yang kita tak tahu. Cuma kita nak ambil pengajaran. Empat tahun ayah dia meninggal dalam rumah tinggal tulang. Tinggal tulang. Saya tengok gambar tu. Kita pun tak gambar nak tengok. Memang tinggal tulang kau sungguh. Yang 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 kita tengok ni, ketayap dia tu terpelanting tepi satu. Saya duk pikir sebab dia pakai kain pelekat. Saya duk terpikir dalam kepala saya, kain pelekat pun dah reput dah. Dah reput dah. Mungkin dia termakan dengan daging-daging yang duk tu. Reput dah kain pelekat tu. Baju pun dah reput dah. Ketayap dia terplanting ke belakang. Mungkin seorang-seorang dia terbah-rebah lagu tu. Terplanting ketayap dia lagu tu. Reput-reput-reput-reput lama-lama. Tinggi tulang lagu tu lah. Tapi nampak ketayap ujung kepala lah. Nak semayang ke, nak apa, tak tahulah tuan-tuan. Tapi waktu dia jatuh tu, tayak atas kepala lah serta dia. Mudah-mudahan kematian dia baiklah kan. Alhamdulillah, Nasrud Syed Berapa lama dah? 4 tahun. 4 tahun. Orang komen kat situ, dia kata, kisahnya, pakcik ni dah berpisah dengan isteri dia. Jadi anak-anak dia tu semua duduk dengan mak, belah mak tu. So, tinggal dia seorang-seorang daripada dulu, duduk seorang Tuan-tuan, ini pengajaran kita boleh ambil kat sini. Walaupun mak ayah berpisah, pak tu tetap pak dia. Betul tak ni? Kalau duduk belah mak, pak tu tetap pak dia sampai hari kiamat. Buruk dia ke, busuk dia ke, pangai tak elok ke, lagu tu ke, lagu ni ke. Tetap pak tu pak dia sampai hari kiamat. Pak tu lah nanti boleh tolong dia. Dia pun boleh tolong pak dia tu nanti dia umur kiamat. Yang tu lah pak tak boleh tukar orang lain dah. Betul tak betul ni saya kata ni? Ha. Kalau duduk dengan pak kan mak dia tu duduk so, Mak dia tu tetap mak dia sampai hari kiamat tak tukar lah. Kalaulah berpisah suami isteri. Mak ni haram hukum dia memutuskan silaturahim anak dengan pak dia haram hukumnya hang tak mau cakap dengan bekas suami hang tu hang punya pasal hang nak putihkan hang punya ni dengan suami hang hang tu punya pasal dengan isteri hang punya pasal hang ada dua orang yang takkan terputih abadan dia panggil mahram muabbat mahram yang sampai bila-bila siapa Allah mesti Muhammad pak mentua Mak metua. Bekas suami dengan anak. Bekas isteri dengan anak. Mahram mu'abad. Sampai bila-bila takkan boleh pergi berkahwin. Mak tu tetap mak dia. Salih Allah Muhammad. Bagi si isteri. Si isteri yang pisah tu. Pak metua dia tu. Tetap pak metua dia. Tak berubah dah. Sampai bila-bila. Bagi si suami, pak metua dia tu, belah mak belah isteri dulu ni yang dia bercerai tu, tetap pak metua dia, tetap mak metua dia. Sampai bila-bila tak putih-putih dah. Nak kena berhubung, nak kena tanya khabar, nak kena apa, salat kena jaga. Faham tak ni? Jadi mak jangan putuskan hubungan di antara anak dengan pak. Ayah jangan putuskan hubungan di antara ayah dengan anak. Mak dengan anak. Faham tak ni? Maksud semua amat. Kan? Yang kedua, na, jiran. Kena ambil berat juga. Sebab tu, Jiran ni kena cek-cek juga ahli qaryah kita. No? Cuma dalam tu saya baca lah. Dia kata, uh, pakcik ni duk pernah duk menyuarakan keinginan dia untuk balik kampung. Dia duk abang kat orang kampung tu, dia kata saya ni teringin nak balik kampung. Tu yang kot orang duk ingat kata dia dah balik kampung dah. Dia kata kami betul duk ingat dia balik kampung dah. Sampai tak jumpa bertahun lah. Bertahun lah tak jumpa. Rupanya meninggal dalam rumah dia 4 tahun. Kita ada fikir, macam mana boleh empat tahun takkan? Tak berapa pun nah? Saya duk guna logik akal, saya duk kalkulit lah. Kalau empat tahun ni masuk time COVID lah itu. Mungkin time COVID tu waktu PKP ke, semua orang duduk rumah masing-masing, dia sorang-sorang kat -sorang situ, meninggal sorang-sorang aku tu lah kot Boleh jadi kot lah. Ha. Yang berikutnya, yang ketiga, pengajaran kita boleh ambil tuan-tuan ni. Tuan-tuan tak apa dah, memang jenis orang masjid. Tu pentingnya di orang masjid. Orang tahu kita ni lagu mana. Nabi SAW kalau sari tak nampak kawan dia pergi masjid jemaah dia tanya Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Habis bagi salam pusing tengok jemaah tengok Eh tak ada eh, kawan kita pergi mana ada ke tak ada Oh tak apa sihat Rasulullah oh, tak apa Kalau tak sihat pergi ziarah Kalau tiga hari tak main Nabi dan para sahabat akan pergi ziarah sahabat tu. Pi jumpi tengok kat rumah. Jadi lagu mana apa masalah dia? Tahu tak ni? Syarat dia jadi orang masjid dulu. Jadi orang masjid orang tahu lah. Lepas tu kita ni kena jadi orang masjid. Orang tahu, orang kenai. Kita buat apa, kita lagu mana, kita sakit ke, kita ada keperluan ke, kita susah ke. Dia duduk sorang-sorang kat rumah. Lepas tu susah, duduk gaduh. Karya tak main tengok aku. Jika masjid ni ada saja, aku lah nak main zirah aku. Siapa om tak kenal dia? Satu hari dia main masjid, dia buat bunga-bunga, dia buat muka bebal kat tepi tu. Assalamualaikum, salam ni, cik ni tak pernah tengok ke? Baru pindah sini ke? Oh pindah apa? 30 tahun aku duduk sini macam. <laughs> 30 tahun pergi masjid, siapa om tak kenal. Maksudnya tak pernah main masjid. Waktu jaga hubungan kita dengan ahli karya masjid. InsyaAllah mudah-mudahan kita selamat kan? Baik. Jadi tuan-tuan, Allah SWT Muhammad, sayang dekat ibu ayah. Ayah. Yang ketiga, sayang ke anak-anak. Siapa tak sayang kat anak? Oh tuan-tuan, bukan senang nak belau oh, daripada kecil sampai besar. Kita tahu perangai-perangai anak-anak kita tu lagu mana. Sebab tu baru ni bila kita tengok kisah yang jadi tu. Jadi dekat mana? Dekat Melaka. Tuan-tuan, Allah -tuan, Muhammad. Oh sedih oh tuan-tuan. Saya tak boleh nak bayang kesedihan mak dan ayah ni. 13 tahun tunggu anak. 13 tahun tunggu anak. Kawin 13 tahun tak dapat anak. Toto mengandung. Bila mengandung mengandung. Tuan-tuan, Allah Muhammad. Lepas tu, ambil cuti tanpa gaji. Si isteri ni, cikgu. Ambil cuti tanpa gaji. Sampai bersalin. Lepas bersalin, cuti habis lah. Elok cuti habis. Anak pun dah 8 bulan dah lebih kurang. Pian tak kat pengasuh. Dan 5 hari ya tuan-tuan, mati kat pengasuh. Ish, saya tak boleh bayang perasaan lagu mana. Ish, salah ke? Apa saya lah aku pergi hantar? Awak lah aku tak jaga. Oh, saya tak tahu lah perasaan tu. Dia main, tuan-tuan. Betul tak ni? Tuan-tuan faham ke tak faham ni? tuan macam tak ada perasaan ni. Tengok ni. <laughs> saya punya duk cerita nak main perasaan ni. Tak jadi-jadi. Ih, saya tak boleh bayang. Kita kata bolehlah kata sabarlah, sabarlah. Semoga Allah bagi ganti. Semoga Allah apa. Kita boleh cakap lah. Kita tak duk posisi dia tu. Tidaklah. Kawan saya seorang telefon. Saya tolong doa kat kawan saya ni. Saya tolong saya hantar bagi kata semangat saya kat, kat, dia. Hantar dia voice tu bagi kata semangat saya kat dia. Pasal apa? Pasal dia kata Ustaz. Allah SWT Muhammad. Selalu isteri dia duk pergi hantar anak pengasuh. Selalu duk pergi hantar anak pengasuh tu isteri dia. Hari tu isteri dia kalut lagu mana. Abang tolong Ustaz pergi hantar anak pengasuh. Lepas tu abang pergi kerja. Dan Jadi kat Terengganu. Lalu subhanallah. Sayyidus Muhammad tuan-tuan. Dia pun. Tak apa lah. Lepas selesai semua. Pergi masuk. Pergi kerja. Pergi kerja. Dua tengah hari. Isteri dia telefon. Abang macam mana tadi? Anak okey tak? Anak okey. Anak. Allah. Turun. pi tengok tinggal anak lari tu. Saja dia nak buat kan? Tuan-tuan. Tengok-tengok lembek dah. Mati pula tu. Mati lari tu. Tuan-tuan boleh bayang lah waktu dia fikir, Anak tengah panas. Anak duduk dalam tu. Tak boleh menapah. Anak lagu mana-lagu mana. Isteri dengar-dengar kat sana menjerit. Dia punya menyesal tu. Allah saja yang tahu. Awal lah pasal apa laku. Lah pasal apa laku lah ni. Allah lebih saya anak. Tuan-tuan. Tolong saya. Dia dah down dah. Dia dah down habis-habis dah. Apa, tak ada, tak ada. Ni dah, dunia ni macam tak ada apa dah kat dia. Allah uji tu. Pasal apa? Sayang orang oh, kat Nau. Pasal Nau. Allah SWT. Ada seorang tu dekat Selangor. Nak bawa anak dia pergi Port Dickson Lepas tu, anak menakan dua orang nak tumpang. Jom Pak Cik nak tumpang sekali, tumpang sekali. Ha, nah, keluarga dia pun kata, biar pergi tumpang pasal. Nak pergi Port Dickson mandi, mandi lot. Pergi. Sampai dekat sungai apa lalang tu padang lalang tu sungai lalang tu tapi lalang lah <tip>, ha? padang lalang bagan lalang ha, bagan lalang sebelum nak sampai Port Desen, pada KL kan ya? daripada Selangor tu kan tepi tu laut tu dia malas nak pergi ya, turis ya. Turi, pergi pantai bagan lalang tu tuan-tuan tu, tu. tuan-tuan saya cuma pergi mandi kat situ mandi-mandi hanyut dia tiga orang depan mata dia anak dia dua anak menakan dia hanyut depan mata Tuan dah fikir lagu mana perasaan dia. yang aku pergi singgah tahun ya, tahu. Duk cadang nak pergi sana dah Pasal apa singgah ya, tahu. Ya Allah tuan-tuan. Eh subhanallah. Orang hilang anak. Subhanallah tuan-tuan. Sayang kat anak. Sayang kat anak. Tapi saya sebut dah ayah. Saya sebut dah mak. Saya sebut dah anak. Nabi kata apa? Siapa yang Allah mesti simak. Tak sempurna iman seorang daripada kamu. Sehingga aku ni Dia sayang, dia cinta Lebih daripada anak pinak dia tadi ni Lebih daripada mak bapak dia Lebih daripada manusia seluruhnya ni Kalau ada siapa lah dalam hidup kita Yang kita sayang, cinta Lebih pada Nabi Tak sempurna iman Tuan-tuan dia -tuan, bayang tak? Subhanallah Maksudnya tuan-tuan Kalau macam tu lah dia punya Dia panggil apa? Allah SWT Muhammad Um, dia punya kriteria ataupun dia punya base dia maksud dia kita ni jauh lagi daripada kesempurnaan iman. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 165. Walladzina amanu ashaddu hubban lillah. Dan orang-orang yang beriman sangat besar cintanya kepada Allah. Jadi dalam kita mencintai Nabi, itu sebenarnya jalan untuk kita mencintai Allah. Kalau orang yang kata dia cinta ke Allah, maka tanda dia mesti related dengan Nabi SAW. Nabi SAW kata apa? Qul, In kuntum tuhibbun Allah, Fattabi'uni, Allah, Wa yaghfir lakum zunubakum. Katakan, Wahai Muhammad, Kalau betul-betul dia cinta ke Allah, Maka ikutilah aku. Maka mereka akan mendapat cinta Allah dan Allah akan mengampunkan dosa-dosa mereka. Satu hari, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kata seorang sahabat Nabi SAW nama Abdullah bin Hisham radhiyallahu anhu, dia cerita, Kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa wa'akhidun wa biyadihi Umar bin al Khattab radhiyallahu anhu. Eh, saya kalau baca hadis ni tuan-tuan, eh, saya tak hati nak ceritalah perasaan saya lagu mana. Cemburu pun ada. Kata Abdullah ni tuan-tuan, Abdullah bin Isyam ni. Satu hari, Nabi SAW, kami bersama dengan Nabi SAW, Tang tu pun kita jelas lah. Kita ni kalau dapat dulu dengan Tok Guru ni, kena habis hati lah. Tok Guru yang hebat, masyur, orang yang hebat. Kalau kita dapat duduk sama-sama dengan dia, duduk dalam kelompok dia pun sama-sama megah sangat dah. Ambil gambar lah, selfie lah, buh lah pada kita dengan dia tu, tiga empat orang lagi lapis tu. Aku ambil gambar tu, dia nampak, oh aku duduk dengan ni, dengan ni. Aku duduk dengan orang ni, orang ni. Hebat tu oh, tuan-tuan, masa -tuan. dia sama Post dalam Facebook, post dalam Instagram, apa semua nak tunjuk ke orang, kita duduk dengan dia. Ni sahabat ni, duduk dengan semulia-mulia manusia. Kekasih Allah nombor satu sekali. Ulama kata kalau tak kerana Allah nak jadikan Nabi SAW, Allah tak jadikan seluruh alam ni. Allah jadikan seluruh alam ni sebab Allah nak jadikan Nabi SAW. Kekasih Allah nombor satu. Segala mu'jizat para sahabat tengok. Angkat batu, batu tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Tak batu, batu senyap. Angkat batu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. InsyaAllah. Dua saat tiba-tiba unta mai dekat Nabi SAW. Unta mai sujud kat Nabi SAW. Sahabat kata, Rasulullah, unta pun sujud pada kamu, Rasulullah. Kalau kami ni patut, kami ni sujud pada kamu, Rasulullah. Nabi kata apa? Kalau manusia makhluk boleh sujud kepada makhluk yang lain, dan saya seorang isteri patut sujud pada suami dia. Allah SWT. Nak, nak abang kata, tak boleh. Tak ada manusia boleh sujud pada manusia yang lain. Para sahabat cerita satu hari Nabi SAW lalu Assalamualaikum Bagi salam kat pokok kurma Pokok kurma jawab salam Nabi SAW Orang musyrikin kata Betul kamu ni Rasul Betul belah bulan tu Belah bulan tu Ini para sahabat tu ada ni Dengan jari Nabi SAW Yang Nabi belah bulan oh, belah. Terbelah bulan Subhanallah Mu'jizat Nabi SAW Satu hari Nabi SAW lalu dekat satu tempat Ada kijang Kijang kijang. Kijang tu terikat dekat kemah. Lalu tepi tu. Tiba-tiba ni, sahabat ni cerita, kijang ni cakap dengan Nabi, Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Nabi SAW jawab. Pasal apa ni? Kijang tu bercakap dengan bahasa Arab yang fasih, sahabat ni cerita. Ada dalam buku saya, Mujizat Nabi SAW. Tuan-tuan boleh dapatkan di pasaran. Sebab iklan tu. No. Product placement. <laughs> kijang ni bagi salam. Kijang ni ngadu kat Nabi Rasulullah. Saya ni ni orang tangkap saya ni daripada semalam nak semelih saya pun tak nak lepas saya pun tak duk biar saya kat sini pada semalam lagi ya Rasulullah saya ni ada anak kecil anak saya kecil pun dalam hutan ya Rasulullah boleh tak saya nak minta satu ya Rasulullah apa dia tolong lepas saya saya sat je lepas saya sat saya nak pergi menyusu anak saya tu tak pergi saya janji saya mai balik kat sini ya Rasulullah Rasulullah kata, kamu bukan hak saya. Kamu milik Tuhan tu yang tangkap kamu tu. Kalau dia bagi, saya bagi. Saya tak boleh bagi. Kamu bukan hak saya. Saat saya pergi tanya. Nabi SAW pumpi ke amal-amal tu. Ni kah siapa punya ni? Siapa punya ni? Kau tu kata saya, Rasulullah saya. Boleh tak tolong lepas dia saat ni? Dia nak pergi balik. Apa semua ni? Saya semua amat. Saya semua amat. Kemudian kawan tu pun. Oh, ya Rasulullah. Betul. <laughs> dia pun lepas. Bukan-bukan. Dia tak pergi jumpa lagi. Dia tu pujuk Rasulullah SAW. Dia janji. Rasulullah Tolonglah lepas saya, lepas saya. Saya janji dengan nama Allah. Kalau saya uh, sagi, saya balik, saya akan main balik. Dia tak sempat jumpa orang tu lagi lah. Dia kata, saya sempat, oh, tak apalah, pilih lah. Dia pun lepas sebab dia janji dengan nama Allah. Dia pun lepas, lari, lari, lari kejang tu. Duk tak apa lama, tunggu, tunggu, main balik, main balik, mengah-mengah. Ikat balik, ikat balik. Nabi pun pergi cari, mana ni? Siapa punya ni? Siapa punya? Kau tu kata, saya Rasulullah. Boleh tak ni? Jual kat saya dah lah saya tak jual memang saya tangkap tu pun saya niat nak bagi kat Rasulullah SAW oh Nabi SAW pun lega Nabi SAW lepas tu kisah para sahabat duk cerita macam mana dia duk tengok mukjizat Nabi SAW depan mata mereka tuan-tuan untuk kisah berikutnya jangan ke mana-mana kita berhenti sekejap untuk azan boleh tak Insya insyaAllah Masa waktu kan hajalah azan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Tuan-tuan, jadi subhanallah itu cerita para sahabat duk tengok mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu tak tengok lagi kecantikan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cantik Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan, para sahabat duk cerita kami bila duduk depan Nabi tengok Nabi ni sampai ke tahap kepala kami dia macam tunggu-tunggu kayu, nak tak bergerak terpaku dengan keindahan wajah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka bila para sahabat duk cerita kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam kami duduk bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita macam ya Allah seronoknya teringinnya teringin buat perangai lo banyak selawat dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam belajar untuk cinta kat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata anta nabi kata al mar'u ala al mar'u ma'a man ahabba seorang so, itu akan bersama dengan orang yang dia cinta nanti dia mukiamah. kalau so, dia cinta dengan nabi tentu akan bangkit dengan nabi sallallahu nabi sallallahu alaihi wasallam sebut man akthara alayya salatan aqrab minni manzilatan atau kama Siapa yang banyak selawat padaku nanti dia dekat tempat denganku nanti dia mukiamah. Tuan-tuan nak duduk suasana macam para sahabat. Lah ni tak ada lah. Tapi di akhirat nanti peluang tu masih ada. Syarat dia yang tu lah dua. Buat satu cinta kat Nabi. Yang kedua banyak selawat pada Nabi. Mudah-mudahan tuan-tuan bangkit dekat dengan Nabi SAW nanti di Yomu Qiyamah. Tak berhenti tuan tu. Tahu apa lagi yang berlaku yang buat kita ni jealous lagi? Iaitulah. Kata Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa huwa akhidun bi yadi Umar bin Al Khattab sedangkan pada ketika itu baginda sedang memegang erat tangan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ni jalan ni ni tangan lagu ni ni subhanallah kita duk tengok kan sahabat-sahabat kita daripada Bangladesh duk berjalan tangan pegang aku tu kita pun duk kata oh pegang aku tu tuan, tuan cuba try pegang esok sambil berjalan main masjid esok pegang tangan aku tu kau habis kawan bebek gamak bu. Macam-macam ni kata kat dia. Tuan-tuan, para sahabat dengan Nabi biasa jalan pegang tangan tu. Saya nak umat pegang tu ni dengan Nabi SAW. Eh, Masya Allah. Saya nak alih cerita tapak tangan Nabi SAW ni lembut macam sutra. Tubuh Nabi SAW ni wangi. Lebih wangi lagi daripada kasturi. Seorang so, orang kampung lah, orang asli nama Zahid tak ada kena mengenang dengan siapa-siapa. Dia senyum pasal apa. Tuan-tuan dia semua Allah SWT Muhammad. Dia ni tuan-tuan, dia orang asli, orang kampung. Selalu mai jumpa Nabi, bawa pisang. Bawa pisang, bawa buah kampung lah. Jumpa Nabi, dia suka bawa hadiah. Nabi SAW pun suka bagi hadiah ke dia. Cuma orang tak apa berkenan pasal busu. Uh, pakaian tak terjaga sikit, selekeh sikit. Satu hari Zahid ni tuan-tuan duduk berjalan dekat Allah SWT Muhammad. Allah mesti Muhammad duduk berjalan dekat dekat apa ni dekat pasar tu. Lalu subhanallah Said Muhammad Nabi SAW alaihi wasallam pi belakang dia, Nabi SAW alaihi wasallam peluk dia di belakang. Peluk dia belakang. Para sahabat cemburu tu. si dia melawak dia kata apa? Kenal tak siapa ni? Kenal tak siapa ni? Dia kata, Allah mesti Azim Muhammad mau. Dia kata, tak kenal lah siapa ni. Dia buat, mau tak kenal. Lah, kena lah, kena lah. Bau Nabi SAW alaihi wasallam tu pun wangi sangat dah. Lembut tapak tangan ni tahu dah kata Nabi SAW. Tapi saja nak memeng. Nabi memeng dia, dia pun memeng Nabi. Dia boleh. Oh Rasulullah SAW. Rasulullah tarik tangan ni bagi kuat peluk lagi. Ha, subhanallah. Peluk kuat-kuat lagi. Dia kata ni siapa nak beli budak ni? Nabi kata siapa nak beli budak ni? Hmm, siapa nak beli saya Rasulullah? Saya ni bukan ada nilai apa-apa. Hmm, kamu tak ada nilai di sisi manusia. Tapi kamu sangat bernilai di sisi Allah SWT. Tuan-tuan, subhanallah. Tuan-tuan, saya nak umat pegang. Tangan Nabi SAW, Nabi pegang tangan Bila sambil duduk berjalan tu, tahu Sayyidina Umar kata apa kat Nabi? Sayyidina Umar kata, Wahai Rasulullah, dia kata, Ya Rasulullah, La anta ahabu ilayya min kulli syai'in. Sesungguhnya engkau, Rasulullah, aku sangat cinta melebihi daripada segala yang ada dekat dalam dunia ni. Tak ada apa yang aku cinta lebih pada aku cinta pada kamu ya Rasulullah. Tu luahan perasaan. Saya nak Umar radhiyallahu anhu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam illa binafsi illa min nafsi kecuali diriku. Maksud kata kira terer habis dalam cinta maksimum dalam cinta pada diri setelah lah. Ni cerita pada orang lain tak ada siapa melebihi dia cinta kat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu Nabi kata apa? Kalau kamu cinta kasih kat seseorang. Beritahu kat dia. Beritahu. Supaya dia tahu. Yang ni ni cerita cinta sama Islam lah. Tak usah lah duduk pergi mesej pula kat janda sebelah rumah tu. Memang lah duduk kenal lama dah. ni, orang tak bagi, tak usah duduk buat lah. Bini kita tak bagi, tak usah lah. ni, kalau rasa nak sangat, pergi bisa emang lelok dengan bini tu. Ni, abang cerita betul-betul ni, abang kenal sungguh kat orang sebelah tu. pakai itu, inna lelok, kan? <laughs> <laughs> <gaduh> Sungguh lah dia buat main-main. Kalau nak susu, -su, lah, abang lelok. Faham tak ni? Untuk seorang duk pergi mesin, dia tak tahu kan? Faham tak? Dah ustaz kata kalau betul, -betul suka kat seorang tu, kena beritahu kat dia. Nabi SAW suruh lepas tu. Tapi dengan maksud mencintai sesama Islam. Faham tak ni? Kita duduk lama ada berkawan dengan Tuk Imam. Apa semua sebagainya lama dah. Kita pun respect kat dia. Satu hari pergi abang Tuk Imam. Saya nak abang betul-betul. Apa dia? Saya sayang kat tu Imam. Tuk Imam tu rebah. Meninggal tu dan hari bersejarah positif lah lagu ni bersejarah apa dia kata ani kunci ke apa <laughs> bukan kunci abang dia memang cinta ni cinta sesama sesama Islam wala bismillah begitu la yakunnu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi tak sempurna iman saudara kamu sehingga dia kasih pada saudara dia sebagaimana dia kasih diri dia sendiri itu bagi tajam sebab bila orang tu tahu kata kita kata kita mencintai dia dia akan bertindak sesuai dengan kita mencintainya. Faham ni? Kalau dalam ramai-ramai mungkin bila kita susah, dia utamakan kita. Pasal kita sayang kat dia. Kalau dalam apa-apa keperluan di antara dua orang, dia utamakan kita. Pasal dia ni orang sayang kat kita. Kita sayang kat dia. Faham tak ni? Sebab tu Nabi kata apa? Beritahu. Sina Umar RA begitu. Dia buat begitu. Dia kata, sungguh ya Rasulullah la anta ahabu ilayya min, min kulli syai Sungguh aku cinta pada engkau Rasulullah. Lebih pada semua yang ada ni illa min nafsi ki choli diri akulah Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab apa Nabi kata faqala Allahumma salli ala sayyid Muhammad uh, fa uh, faqalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam maka berkatalah kepadanya An Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata la wal ladhi nafsi bi yadihi hatta aku na ahabba ilayka min nafsik Dia kata tidak wahai Umar Demi Allah yang jiwaku berada dalam genggamannya, sehinggalah aku ini tidaklah dikira cinta itu, sehinggalah aku ini engkau cintai melebihi daripada diri kamu sendiri. Hanak kata cinta aku? Tak. Tak dikira cinta itu, sehinggalah aku ini engkau cinta lebih pada diri kamu sendiri. Kata Umar radhiyallahu anhu, kata fa innahu al-an ya Rasulullah wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Lalu Sayyidina Umar kata apa? Allahumma s.a.w. Sesungguhnya sekarang ini Rasulullah demi Allah engkau aku cinta melebihi dari diriku sendiri. Maka faqalan Nabi SAW maka Nabi SAW pun menjawab Al-an ya Umar bahkan sekarang ini barulah engkau benar-benar mencintaiku. Ini nak cerita tuan-tuan sekalian. Dalam mencintai Nabi SAW ni macam tu rasa macam tu kesungguhannya. Kalau tuan-tuan kata tuan-tuan cinta kat Nabi SAW, cinta kat Nabi tu mesti above semua benda. Tapi nak cinta macam mana? Kalau nak cerita pasal Nabi pun tak suka. Nak cerita pasal Nabi pun tak mau dengar. Macam mana nak cinta? Tuan faham tak ni? Muhammad Said Muhammad. Maka tuan-tuan, daripada hadis ini mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan kewajipan dan harus didahulukan daripada kecintaan kepada segala sesuatu selain kecintaan kepada Allah sebab mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sekaligus keharusan dalam mencintai Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Nah, dia baca hadis ni pula. Patutlah kita ni dalam ibadat tak seronok, dalam ibadat tak sedap, dalam ibadat tak khusyuk. Tontonan Siapa kat sini ni? Tadi ni nak masuk semayang zuhur tadi ni pukul 7.20 lebih kurang. Dia pukul 6.30 tadi ni. Dia dah excited dah nak semayang. 6.30 tu. Eh tak sabarnya nak semayang maghrib. Eh tak sabar, Ada sabak lagi tu. Macam kat tangan ni. Kau waktu azan tu dia kata apa lah. Masuk waktu pula dah kemarin baru semayang. Berasa. Ni lah lah. Kita lah betul lah. Main semayang duk kira nak perhabis cepat. Saya tuan-tuan bila baca ayat dalam Quran cerita tentang orang munafik yang dalam semayang dia, dia malas. Sifat orang munafik dalam semayang dia malas. Maksud dia semayang tak? Dia semayang tak? Dia semayang tapi malas. Kalau semayang tu nak pederah cepat-cepat. Kalau boleh nak perhabis cepat-cepat. Kita ni tuan-tuan duduk depan dalam sol tu. Allah SWT semayang. Semayang. Semayang daripada rumah. Nak semayang. Tapi bila semayang tu duk berasa, perhabis cepat sikit. Nak kena perhabis cepat. Tidak. Tuan-tuan ada rasa begitu tak? Kan tuan-tuan okey je. Tuan Imam okay macam surah panjang tu okey. Saya nak tanya tuan, -tuan jawab ikhlas. Kalau main yang terawih, ni buat, tang ni buat lapan, hmm, majlis apa dekat tang ni? bagan ya. bagian dalam. Majlis bagian dalam buat lapan, tang ni buat, sorry, Tahun ni buat 20, majlis bagian dalam buat 8, tuan-tuan nak pergi mana tu? Hamba jawab ikhlas. 8 ke 20? Ha. Kalau tahun ni buat 8, tahun tu pun buat 8. Tahun ni baca surah satu muka surat satu rakaat, sana baca ayat lazim. Tuan-tuan nak pergi mana? Ikhlas majlis. Tanu kuliah kul Allah. Daripada awal sampai habis kuliah kul Allah. Kuliah kul Pakai penuh tiga tingkat masjid tu. Nak lagi cepat, 20 rakaat. 8 minit macam kat Indul tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalin. Amin. Allahu Akbar. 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 Allahu Yang tu 8 tingkat masjid. <laughs> Kita ni nak semayang. Nak ni. Nak ni. Geng-geng ni. Geng-geng semua kaki semayang ni. Semua kaki masjid ni. Semua yang jenis. Mayang lima waktu nak pergi masjid. Tapi masih jauh sudut dalam sudut hati ni. Kalau boleh tu, mayang cepat-cepat sikit. Nak perhabis cepat-cepat sikit. Kalau boleh kita nak masuk paling last. Kalau boleh kita paling awal nak keluar. Tapi ceritalah lagu mana. Itulah kita. Itulah kita. Saya takut tuan Saya setiap kali duduk teringat. Demai bertembung tentang ciri orang munafik malas dalam semayang tu duk rasa macam ish kena dekat aku ya Allah kena dekat aku tak? bukan cerita khusyuk tak pernah khusyuk eh ni selama semayang ni bila yang khusyuk bila betul-betul khusyuk tak tahu aku semayang maghrib tadi ya Allah ni eh lain macam khusyuk aku hari ni tu eh awak aku khusyuk sangat tu tu tak khusyuklah tu Tidak, tak pernah, tak pernah. Dan tak pernah terpikir pun nak bagi dapat khusyuk tu. Tak pernah aku nak tanya Ustaz macam mana saya nak bagi dapat khusyuk. Ustaz tak pernah khusyuk sebanyak. Dan heran. Tiap kali lepas bagi semak Ustaz Salam. Lepas itu. Tahu oh, saya takut. Kita ni tak ada. Dia panggil kemanisan iman. Nabi SAW sebut. Salatun man kunna fihi wajada halawatal iman. Tiga perkara yang kalau kamu punya tiga perkara ini. Kamu akan mendapat kemanisan iman. Man kana Allah wa Rasulu ahabba ilaihi mimma siwa huma. Nombor satu sekali. Dia mencintai Allah dan Rasul itu lebih dia cintai melebihi daripada selain daripada keduanya. Allah dan Rasul nombor satu, yang lain semua di bawah. Yang kedua, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ay yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Dan tidaklah dia cintai seseorang itu Melainkan cintanya itu semata-mata kerana Allah aja. Masa apa sayang kat dia? Dia baik. Abdul Rahim. Masa apa sayang kat dia? Masa dia rajin semayang. Masa apa? Masa dia akhlak baik. Masa apa? Tak. Masa dia kerana Allah tu aja. Dia tak semayang pun aku suka kat dia. Masa dia tu still. Allah SWT. Dia mengucap dua kali masyadah. Dia tu saudara si Islam aku. Nak kena ajak dia macam mana supaya dia semayang sebab aku cinta kat dia. Yang ketiga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ay yakraha ay ya'ud fi kufri ba'da ba'da an qadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhaf fil nar Dia tak suka untuk kembali kepada kekufuran setelah Allah menyelamatkannya sebagaimana dia tidak mahu dilemparkan ke dalam api Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Ibnul Qayyim menyebutkan Allah Masyarakat Ismail Muhammad. Setiap kecintaan dan pengagungan, pengagungan kepada manusia hanya dibolehkan dalam rangka mengikuti kecintaan dan pengagungan kepada Allah. Seperti mencintai dan mengagungkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya ia adalah penyempurna kecintaan dan pengagungan kepada Tuhan yang mengutuskannya. Umatnya mencintai baginda Sallallahu Alaihi Wasallam kerana Allah telah memuliakannya maka kecintaan ini adalah kerana Allah sebagai sebabnya atas mencintai Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya Allah meletakkan wibawa dan kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kerana tidak ada manusia pun yang boleh di, lebih dicintai dan disegani dalam hati para sahabat kecuali baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amr al-As sebelum dia masuk Islam dia kata Sesungguhnya tidak ada seorang manusia pun yang lebih aku benci daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun setelah dia masuk Islam, tak ada seorang manusia pun lebih dia cinta dan lebih dia agungkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Amr al-A's, "Seandainya aku diminta untuk menggambarkan sifat peribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentu aku tidak akan mampu untuk melakukannya sebab Aku tidak pernah menajamkan pandanganku kepada baginda sebagai pengagungan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. So aku cerita pasal Nabi, dong ada lagu mana mata lagu mana aku tak pernah tak ada cerita. Pasal apa? Tak pernah pun sekali aku duduk renung tengok wajah Nabi dulu tu. Pasal ke saya semamat aku betapa aku memuliakan dan mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Urwah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata kepada kaum Quraisy wahai kaumku demi Allah aku telah diutus ke Kisra Kaisar dan para raja namun aku tak pernah tengok seorang raja pun yang diagungkan oleh segenap rakyatnya melebihi pengagungan para sahabat radhiyallahu anhum kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam demi Allah mereka tidak memandangnya dengan tajam kepada baginda sebagai bentuk pengagungan mereka kepadanya sallallahu alaihi wasallam. Serta tidaklah baginda Allah Musa Muhammad meludah kecuali ditadah dengan tapak tangan salah seorang daripada mereka. Kemudian dilumurkan pada wajah dan dadanya. Lalu tak kala baginda berwuduk, maka hampir saja mereka saling berbunuhan untuk merebut sisa air bekas wudu baginda sallallahu alaihi wasallam. Sampai macam tu para sahabat buat. Tonton tak akan pernah berjumpa sampai ke hari kiamat ada orang buat macam tu kepada seorang dengan maksud memuliakan kerana Allah. Kalau mai kultus-kultus ni tak ada cerita lah lebih pada tu dia buat. Faham tak ni? Tapi untuk seorang yang dimuliakan kerana Allah tak akan tonton tak akan jumpa sampai hari kiamat. Nabi SAW, Allahumma SWT, bila ludah, para sahabat ambil ludah Nabi SAW. Sapu dekat muka, sapu dekat tangan. Seorang sahabat Nabi SAW. Dia, tuan-tuan, pergi -tuan, masuk perang. Tangan potong ni, tangan terpotong ni. Terkulai tangan mereka kat Nabi SAW. Nabi SAW buat lagu mana? Nabi SAW ambil ludah dia. Nabi boh dekat tangan ke tangan tu. Nabi cantum balik tangan. Tangan tu bercantum balik waktu tu juga. Pergi sambung perang lagi. Sampai dia tua, tangan yang bercantum itu lagi kuat lagi daripada tangan yang dua ada. Seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sapu kepala dia dulu ni. Jumpa tu sapu kepala waktu tu. Tang Nabi sallallahu alaihi wasallam sapu tu hitam. Tang kiri kanan tempat tak sapu tu jadi putih. Subhanallah, tu berkat daripada tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Allahumma Muhammad. Para sahabat Nabi berebut ambil air bekas buduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ada seorang ustaz di Jitra, Salih al nama Ustaz Khalil. Mereka duduk bawa asar Nabi SAW. Dulu ada seorang profesor, saya tak ingat nama dia profesor apa tu, Salih al Dia memang duduk buat kajian tentang asar, masa peninggalan, peninggalan Nabi SAW. Dia pergi merata dunia ni, pergi merata dunia, pergi duk cari asar. Tanggil baju Nabi, rambut Nabi, yang ada sertifikat dia memang ada pembuktian. Maksudnya diambil daripada ni pun dia pegang, pegang siapa, pegang siapa, pegang siapa. Maksud bukan engineer dia ambil kutip-kutip tu kutip, kutip, tu. Dia memang ada pembuktian, ada sijil dia. Saya salah satu daripada favorite saya dalam banyak-banyak yang dok ada tu darah Nabi SAW. Darah Nabi SAW. Simpan dalam botol Cik tu ya. Darah Nabi SAW ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok dia, dah seribu tahun dah masih basah tak pernah kering. Pi tengok ni, duk kering, duk berpeluh lagu tulah, duk beruap lagu tulah. Dalam keadaan itu wangi tuan-tuan, wangi. Tak bukan buah punya wangi. Cium, ya Allah wangi lah subhanallah. Wangi tak arti cerita. Saya pi umrah. Solat Nabi Muhammad. Lama dah saya teringin nak pi ke Bukit Uhud. Tuan-tuan semua, kita dah biasa pi medan perang Uhud tu. Yang kita dok pi bukit tu nama bukit rumah atau bukit rumah tu bukit pemanah. Tang tu yang para pemanah duduk tu Abdullah bin Jubair radhiyallahu anhu dengan 50 sahabat duduk atas bukit tu. Nabi SAW alaihi perang kat bawah. Kalau tuan-tuan naik atas bukit tu tuan, -tuan menghadap ke sana ada satu bukit yang panjang warna merah tu bukit Uhud. Bertentang dengan bukit rumah tu kau tuan, -tuan perhati betul-betul tu -tuan -tuan akan nampak satu belahan bukit dia memanjang ke di atas tu. Dia tinggi naik tu. Itulah gua tempat Nabi SAW disembunyikan. Wasallam disembunyikan. di buat pelari waktu tu, tu. pi sembunyi Nabi SAW dalam gua tu. Gua Bukit Uhud. Bukit tu tuan-tuan, gua dia telah ditembok. Dia buat naik batu tinggi tu, tutup. Siapa pun tak boleh masuk dalam gua tu dah. Dulu orang boleh pi. Tuan-tuan lah. Lepas tu, dia tak mau bagi orang masuk, dia tutup dengan batu. Dia tembokkan dengan batu tinggi simen gitu. So, memang tak boleh masuk lah. Tapi saya ni duk tangin cita-cita lama dah. Saya nak pi juga lagu mana pun saya nak pi juga. Tak boleh masuk pun tak apalah. Duk depan tu pun tak apalah. Takdir Allah hari tu pujuk-pujuk-pujuk pi. Pujuk, pujuk, dia nak pi situ dia kena masuk belakang rumah orang. Masuk belakang rumah orang, lorong belakang tu. Parking kereta tepi jalan, panjat. Dia tak tinggi mana. Saya ingat kalau panjat pun mungkin ni sampai tingkat dua aku tu kot. Tinggi tu je. Ya. Lepas orang tu lah. Tinggi, tingkat dua ni. Betul lah naik batu-batu-batu sikit. Ben. Sampai-sampai tuan-tuan, kita duduk carilah. Rupa-rupanya, dalam celah-celah tu ada satu bahagian yang tak boleh ditutup. Dia lubang kecil. Semua buah batu-batu buah simen, ada satu lubang kecil bawah tu. Lubang kecil tu tuan-tuan, angin daripada dalam gua tu keluar ke tu. Kita duduk merasa angin tu. Tuan-tuan, wallahi tuan-tuan, wangi. Wangi sangat. Gua tu tuan-tuan, para sahabat sembunyikan Nabi, Nabi berdarah-darah patah gigi Nabi, besi melekat kat bibir Nabi. Darah duk menitik ni. Menitik darah Nabi tu atas dasar gua tu. Sahabat-sahabat dulu yang pernah pergi sebelum tembok tu ni, dia berkata, Ustaz wangi betul Ustaz. Wangi Ustaz. Ni bukan wangi jenis buh minyak wangi ni. Ni wangi dia lain macam. Lepas tu bi, sungguh tu tuan wangi tu Nak cerita wangi darah Nabi SAW ni wangi. Nak cerita wangi lagu mana tak tahu. Gosok-gosok tangan dekat batu tak melekat bau. Maksudnya, bukan jenis orang tenis minyak wangi orang tu. Tak. Angin yang keluar daripada. Ya Allah, wangi tu tuan. Subhanallah. Teriak ni kita ni. Duk cerita tu. Duk, duk. Ayah mata tu keluar ni. Saya teringat. Saya cium bau harum yang sama. Lebih kurang. Taklah sama orang macam tu. Tapi bau harum. Waktu saya pergi Palestine. tuan ni. Pergi makam syuhada, makam syuhada dekat Hebron. Waktu tu ada Saudara Rasul Muhammad ada orang kena bunuh orang syahid. Depa nak dia nak dimakamkan dekat makam syuhada dekat dengan Hebron Hebron ni dekat kawasan yang diperintah oleh orang Palestin. Waktu nak makam tu depa nak masukkan jenazah baru ni depa kena korek buat keluar. Dia depa kena korek satu kubur lama. Kubur tu 14 tahun dah. So, Seorang orang tentera Uh, Palestin yang terbunuh di bom. Jadi bomlah kita dia. 14 kisah 14 tahun lepas. Jadi patutnya tak ada apa dah. Depa angkat angkat penutup tu tuan-tuan. Jenazah -tuan. dua, dua lagi. Dua elok lagi tubuh dia. Dia kena bom sampai parah ni. Bau dia dah nampak gila. Saya tengok dah lah bau dia. Nampak rambut dia bersikat. nampak cuma penuh dengan tanah. Nampak rambut dia bersikat lagi. Duduk elok lagi. Tuan-tuan. Dia duduk terbaring gitu nampak bau dia. Wangi tuan. Wangi. Kira kubur dia tentu kita duk main ni duk bau dah ni. Bau apa ni? kita usap-usap bau dah bau dah. Bau ni bau ni. Pergi dekat. Inilah bau orang syahid dia kata. Kami tiap-tiap hari bau ni. Dia orang Palestin. Oh tuan-tuan semua Allah semua Jadi dia panggil. Kalau tuan-tuan ada berkesempatan, tuan-tuan dapat tengok, jumpa Ustaz Muhammad, orang-orang yang membawa asar Nabi SAW. Yang sahih, nampilah. Nampilah. Cari tabaruk Ustaz Muhammad. Jadi tuan-tuan subhanallah, itu para sahabat Nabi buat lagu tu. Dan kesan daripada kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, ialah yang pertamanya ialah mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa kita kepada adanya pengagungan, memuliakan dan mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, yang keduanya, yang pertama kita ikut sunnah-sunnah Nabi itu tanda kita cintalah. Pakailah jubah-jubah, belajar pakai jubah, belajar sekali-sekali pakai serban. Dan nah, orang lelaki-lelaki simpan janggut. Saya Muhammad, simpan janggut ni bukan sebab segak. Simpan janggut ni pasal nak tiru sunnah Nabi SAW. Nabi yang nanti kata waktu tu saya forum dengan Ustaz Hanafiah Malik. Dia kata, orang ni kalau boleh ni nak mati tengah pakai jubah, nak mati pakai serban. Biar mati dalam keadaan pakaian berpakaian sunnah. Tapi ramai juga orang mati atas katil aja Mati duduk kat ICU pun nak, nak pakai serban. Duduk kat ICU takkan nak, nak pakai jubah. Tapi biar ada satu sunnah Nabi yang melekat kat kita bawa sampai dalam kubur. Apa dia? Janggut ni. Janggut ni. Rasulullah saya dulu ni dengar Rasulullah ada janggut. Saya tak tahu janggut Nabi SAW macam mana. Tapi saya simpan ni sebab saya cinta kat kamu Rasulullah. Rasulullah tolong syafaat saya. Haraplah betul lah. Rasulullah saya dulu ni saya tak tahu Rasulullah sebal lagu mana saya tak tahu tapi saya ikat je kepala saya ni saya ingat saya nak tiru sunnah Nabi SAW Rasulullah tolonglah syafaat saya harap lagu tu lah mana? saya ni pakai jubah ni saya tak tahu jubah Rasulullah macam mana tapi saya pakailah sebab saya nak tiru Nabi SAW Rasulullah tolong syafaat saya kita harap lagu tu lah dan pakaian-pakaian ni tuan-tuan dia jadi shield dia jadi apa? dia jadi uh, perisai kita daripada kita buat maksiat Buah ketayak ni, tuan-tuan sekalian ni. Buah ketayak atas kepala ni, kawan tak ajak karaoke dah. Dulu memang kaki karaoke. Setiap minggu duk kerja karaoke. Pantang jumpa ada karaoke. Lah ni geram-geram juga. Kadang-kadang duk pergi makan, kedai sebelah tu, daripada buat donat karaoke, kita ni ketak kaki. Aduh, kawan duk ni Tengah lari picing-lari sikit, dia kata, apa dia ni lari picing pula? Faham tak ni? Tapi ketayak atas kepala, kawan tak ajak dah. Buah ketayak atas kepala, Kawan kita pun tak buat, kawan pun tak ajak dah. Betul kan tuan-tuan? Rasulullah -tuan, SAW macam oh, dia tu geng 10 majid dah. Ketaya atas kepala dah. <laughs> Lagu itulah tuan-tuan. Subhanallah Rasulullah SAW. Jadi perisai. Yang berikutnya tuan-tuan. Bila kita mencintai Nabi SAW. Apa sahaja yang Nabi SAW perintahkan. Kita ikut. Dan apa sahaja yang Nabi SAW larang. Maka kita tinggalkan. Allahumma warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, Allahumma sayyid Muhammad dan yang berikutnya ialah kita akan beribadah dalam keadaan kita mengikuti apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. tuan-tuan. Jadi insyaAllah, mudah-mudahan tuan-tuan kita ni termasuk dalam kelompok orang-orang yang mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyaklah kita cerita ni berkaitan dengan kenapa kita kena cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. mudah-mudahan tuan-tuan sekalian nah, di hujung usia-usia kita ni Allah masukkan dalam hati kita rasa cinta kita kepada Nabi SAW. <coughs> Alhamdulillah. Mudah-mudahan tuan-tuan Allah SWT Muhammad dalam Allah SWT Muhammad kehidupan kita ni kita Allah izinkan kita untuk mimpi berjumpa Nabi SAW. Amin. Amin. Biar kena tengok sekali wajah Nabi SAW macam mana. Nanti dekat dalam kubur nanti kita akan tengok wajah Nabi SAW. Lepas tu belajar tentang tengok wajah Nabi, faham wajah Nabi. Nanti dia akan tanya, malaikat tanya, siapakah lelaki ini yang telah diutus kepada kamu? Kita akan jawab, inilah Rasulullah SAW yang dulu kami ikut. Mudah-mudahan insyaAllah kita selamat. Dan cukup sekadar tu saya minta ampun, minta maaf salah silap. Kita jumpa lagi di masa dan ketika. Aku lupa lihada wa astaghfirullah liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل واجعلنا من عبادك الصالحين واهدنا صراطك المستقيم. اللهم أرنا حقها قوم وارزقنا اتباعه وأرنا باتلا باتلا ودقنا الشنابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.